Hello guys, selamat datang ke channel Izami Gadget. Jadi dalam video kali ni aku nak unbox dan juga buat first hands-on review berkenaan dengan satu lagi produk daripada Realme, yang di mana sebelum ni kita dah unbox dia punya adik-beradik dia yang sebelum ni, antaranya Realme 6 dan juga Realme 6i. Dan di dalam video-video tersebut, ramai di antara korang meminta untuk aku men-unbox satu lagi Siri dalam Realme 6, iaitu Realme 6 Pro, yang di mana ketika itu belum lagi dilancarkan. Dan yang korang tengok dekat reviewer lain tu, diorang dapat review unit. Aku bukan salah seorang yang mendapat review unit, jadi tak ada masalah. Jadi hari ni tanpa sengaja ketika aku berjalan-jalan di Kota Raya Melaka, aku melihat bahawa rupa-rupanya Realme 6 Pro telah mula dijual di kedai-kedai Realme di sekitar Melaka. Jadi tanpa melengahkan masa lagi, dalam video kali ni aku nak unbox dan juga buat first hands-on review berkenaan dengan Realme 6 Pro dan juga dia punya kotak aksesori kat bawah ni. Jadi tanpa melengahkan masa lagi, let's check it out. Jadi kat depan korang ni adalah Realme 6 Pro dan juga dia punya bundle gift, iaitu dia punya casing tak silap aku ni. Jadi jom kita tengok apa ada dalam kotak kedua-dua benda ni. Yang pertama, jom kita tengok kotak casing ni dulu. Jadi macam korang nampak dekat Shopee ke Lazada Mall, mereka ataupun Realme offer untuk pembelian pre-order, korang akan dapat kotak mengandungi 7 casing pelbagai warna lah tak silap aku. Jadi tadi aku walk in pun dapat juga casing free ni. Jadi aku tak tahulah apa purpose untuk pre-order kalau walk-in pun dapat benda yang sama. Alright. Dan aku rasa kalau orang yang pre-order mungkin tak dapat lagi hari ni kot. Korang mungkin kena tunggu 18, 19, 20 hari bulan. Jadi better walk-in lah kot. Alright. So jom kita tengok dalam kotak ni. Jadi tak ada apa-apa lah, kotak ni kita buka. Alright. Jadi dekat dalam kotak mengandungi 7 casing lah macam aku cakap tadi. Kita keluarkan semua. Alright. Itu saja dalam kotak hanya casing, tak ada apa-apa. Dekat bawah ni ada, bawah ni ada macam kad yang menulis bahawa hello Realme 6 Pro user, you are now part of Realme Malaysia big family, bla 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 bla. Dia cakap don't forget to share your new casing with us by #Realme belanja. Alright, jadi dia cakap dia belanja lah. Okay, kalau nampak Realme belanja katanya. Alright, okay, kita letak tepi. Kotak ni kita letak tepi. Jadi jom kita tengok pilihan casing yang ada dekat depan ni. Okay. Alright, ada 7 warna semuanya. Cantik-cantik belaka. Okay, yang pertama adalah warna apa ni? Pink Alright. Dan dia punya casing ni adalah jenis silicone made lah, material dia. Dalam dia macam ada kain. Ini aku tak rasa baldu, ini adalah kain. Kalau korang boleh tengok, alright, dalam dia ada macam kain untuk protect bahagian dalam telefon. Okay, ini adalah full covered punya casing lah. Alright. Dia ada macam-macam lah. Dia ada warna pink, putih, biru, hijau gelap, hijau cerah. Ini peach Ini peach. Ini apa? Peach muda. Orange, peach. Aku pun tak tahu lah warna-warna. Perempuan pandai lah kot warna-warna ni. Jadi dia ada 7 casing ni. Alright. Okay, so itu untuk free gift casing. Okay, dia cakap free gift casing tak silapnya bernilai 100 lebih tak silap aku lah. Okay, kalau korang nak tengok daripada depan, ni warna casing-casing dia lah. Alright. Okay. Ni casing yang diberikan lah. Okay, cukup untuk casing. Kita nak tengok telefon sebenarnya kan. Okay, kita letak tepi dulu. Jadi kat depan ni adalah Realme 6 Pro. Okay, kita go through dia punya kotak dulu. Dekat bahagian atas ni mengandungi perkataan Realme 6 Pro warna kuning. Aku so far aku suka tau kotak Realme warna kuning-kuning macam ni Tepi Realme 6 Pro, dekat belakang mengandungi beberapa maklumat lah. Okay, antaranya dia mengatakan bahawa 64 megapixel quad kamera 20 kali hybrid zoom, in display dual selfie 90Hz smooth display, VOOC 30 watt flash charge, 4300 mAh bateri, dan untuk prosesor dia kata dia menggunakan Snapdragon 720G. Dan ini adalah varian 8GB 128GB storage dengan warna lightning blue. Jadi untuk Realme 6 Pro ni dihadir dengan 2 warna, iaitu lightning blue dan juga lightning red. Yang lightning blue tu warna biru, lightning red tu warna dia seakan-akan purple merah macam itulah. Okey, habis borak, jom kita tengok apa ada dalam kotak. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Secara ringkasnya Realme 6 Pro ni dijual dalam satu varian saja, 8GB 128 dengan tanda harga RM1,399. Okey. Jadi buka je kotak, kau akan nampak macam biasa dia punya kata alu-aluan yang sangat mesra. Hey, welcome to Realme family, Realme. Kat dalam ni mengandungi okay, first adalah dia punya warranty card.
documentation, dia punya guide dan juga dia punya silicone casing jenis smoke. Alright. Jadi ini menjadikan dia mempunyai 8 casing termasuk free gift tadi. Okay, kita letak tepi. Kat bawah terdapat phone itu sendiri. Kita keluarkan dan kita letak tepi dahulu. Okay, dekat bawah terdapatnya dua perkara macam biasa. Yang pertama adalah kabel pengecasan Type A kepada Type C. Kalian boleh nampak Type A kepada Type C. Alright. Seterusnya adalah charging adapter 3 kaki 30 watt. Alright. Okay, jenis Type A lah, warna kuning kat dalam ni. Nice. Okay, kat bawah ni terdapatnya SIM ejector tools. Kali ni aku tak terlepas pandang. Selalu aku terlepas pandang benda ni sebab dia letak kat bawah tau. Selalunya pengeluar telefon lain dia letak kat dalam kotak ni. Yang ni dia letak kat bawah. Okay, cukup setakat itu. Kita keluarkan dan kita letak tepi semuanya. So guys, inilah dia Realme 6 Pro dengan warna lightning blue. Okay, alright, nampak tak? Dia ada macam design peti tau. Sebab itu dia panggil lightning blue kalau korang nampak. Okay, jadi jom kita boot up telefon ni dan kita go through dia punya design dan sedikit spek apa yang kita boleh tengok semasa first hands on ni. So jom. Jadi phone pun dah boot up. Benda pertama yang korang akan jumpa bila korang boot up telefon adalah dia punya security. Jadi untuk Realme 6 Pro ni dia menggunakan dua jenis security, iaitu side fingerprint dan juga face unlock. Jom kita try dia punya side fingerprint dulu. Okay, aku dah set up everything. Okay, 1, 2, 3. Okay, nice. Kita cuba lagi sekali. 1, 2, 3. Okay, faster. 1, 2, 3. So far dia punya physical fingerprint memang okay. Now kita cuba dia punya face unlock pula. Okay, 1, 2, 3. Okay, kunci dah terbuka. Boleh slide. Kita cuba lagi sekali. 1, 2, 3. So far dia punya fingerprint dan juga face unlock dia work as it should be lah. Alright. Jadi apabila korang buka je telefon ni, benda pertama korang akan nampak dia punya Realme UI lah. Okay, Realme UI ni berasaskan Android 10. Jadi apabila Android 10 dia mempunyai dark mode, gesture dan lain-lain lah. Apa aku boleh katakan, daripada video-video lepas korang pun tahu Realme UI ni adalah antara Android experience yang terbaru yang aku boleh katakan aku memang suka lah selain OnePlus dan juga Pixel OS. So jom kita go through dia punya design lebih kurang. Jadi ini adalah paparan hadapan dia. Dia menggunakan paparan hadapan bersaiz 6.6 inci jenis IPS LCD dengan Full HD+. Tetapi apa yang special ni tentang paparan Realme 6 Pro ni yang sama juga dengan Realme 6 yang lepas adalah dia mempunyai kadar segar semula 90Hz. Yes guys, ini adalah antara peranti midrange 2020 yang menggunakan kadar segar semula 90Hz. Dekat atas ni kalau korang nampak dia mempunyai punch hole untuk dua kamera. Nanti kita cerita kemudian. Atas ni ada dia punya earpiece, bawah ada sedikit dagu kalau korang nampak. Dekat atas ni dahi memang sikit je lah. Okay, itu untuk paparan hadapan. Now kita go to the back. Jadi untuk bahagian belakang, dia mempunyai satu design macam peti. Kalau korang gerak-gerak sikit, korang akan nampak dia menajam ke bawah ataupun menajam ke atas. Dia berubah-ubah sikit tau. Memang nice. Dan ini adalah warna biru sebenarnya. Tapi aku tak tahu kenapa dalam video orang lain aku nampak biru. Dalam video aku nampak macam gelap-gelap sikit lah. Mungkin lighting aku kurang lah. Jadi dekat atas ni terdapatnya setup 4 kamera, Realme punya logo. Dan itu je lah kot kat belakang ni. Okay, dekat bahagian atas kalau korang nampak dia tidak mengandungi apa-apa, cumanya dia ada dia punya mikrofon. Dekat bahagian bawah dia mempunyai speaker grill, USB Type-C dan juga yes, dia mempunyai bicu audio 3.5mm headphone jack. Dekat bahagian sisi kiri terdapatnya volume rocker up and down. Ada SIM card tray dan SIM card tray ni mengandungi 3 slot, iaitu untuk 1 memory card dan juga 2 SIM card. Dekat sebelah kanan ni pula hanya terdapat on off button yang merangkap physical fingerprint side mounted lah. Alright. Jadi itu untuk dia punya design lebih kurang. Jadi macam aku cakap tadi, Realme 6 Pro ni dijual dengan tanda harga RM1,399. Dia hadir dengan satu varian saja, RM8 dengan 128GB. So jom kita go through dia punya spek secara ringkas. Kita tengok dekat website dia ni. Secara ringkasnya dekat website dia mengatakan bahawa dia punya key features dia lah. Yang pertama, dia mempunyai 90Hz Ultra Smooth Display dengan saiz 6.6 inci Full HD+ full screen. Kemudian dari segi kamera belakang pula dia mengatakan dia mempunyai setup 4 kamera, di mana kamera utama adalah 64MP, AI quad kamera, ultra wide angle dan dia mempunyai 20x zoom plus macro lens. Seterusnya dari segi bateri pula, dia mempunyai bateri bersaiz 4300 mAh dengan pengecasan pantas 30W flash charge yang mengatakan bahawa dia boleh di full charge dalam masa 1 jam sahaja. Untuk chip pemprosesan, Realme 6 Pro ni menggunakan chip pemprosesan Snapdragon 720G, iaitu chip pemprosesan yang sama yang korang boleh dapati daripada Redmi Note 9S. Yes, betul.
iaitu dia adalah jenis 8nm octa-core processor. Okay, dekat kamera hadapan pula, dia mempunyai dual in-display selfie camera. Yang kedua tu adalah 105 degree ultra wide angle lens. Okay, dia mempunyai super nightscape 3.0, Dolby Atmos, high res audio quality, Realme UI dan bla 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 lah. Jadi secara umumnya dan secara asalnya itu dia punya spek secara ringkas. Jadi sekarang jom kita tengok dia punya setting screen dia lah, sebab dia ada 90Hz tadi. Okay, kalau korang nampak dekat sini dia ada 3 tetapan, iaitu auto select, 90Hz dan juga 60Hz. Jadi korang boleh tukar lah. Tapi apa aku boleh katakan, untuk peranti mid-range macam ni, better korang set pada 90Hz supaya korang dapat merasakan bahawa penggunaan telefon mid-range ni adalah sama pantas lebih kurang macam flagship phone. Lain-lain tak ada apa-apa Jadi sekarang jom kita test kamera dia pula. Jadi untuk setup kamera belakang ni, dia mempunyai 4 kamera macam aku cakap tadi, di mana kamera utama dia adalah 64 megapiksel dengan sensor Samsung GW1. Jadi dia menggunakan Samsung punya sensor. Untuk lensa kedua adalah ultra wide angle 8 megapiksel, telephoto lens 12 megapiksel dan juga 2 megapiksel macro lens. Okey. Dan untuk video dia support untuk recording 4K 30 frame per second sahaja. Tapi dekat bahagian kamera dia ada cakap bahawa dia juga support untuk UIS Max Video Stabilization. Aku tak tahu UIS apa, yang aku tahu OIS dengan EIS. UIS ni mungkin Ultra In Stabilization, aku tak tahulah. Alright. Jadi jom kita try dia punya kamera dulu. Jadi ini adalah kamera utama dia. 1, 2, 3. Kita cuba tengok dia punya ultra wide angle. Wow. Okay. Seterusnya kita tengok 2 kali zoom, 5 kali zoom. Okay. Lepas tu kita cuba tengok dia punya makro dia. Dia ada makro kan. Okay, ultra makro namanya. Kita cuba macam biasa dekat pisau sakti ni. Okay, tengok dia dapat capture tak garisan-garisan dekat pisau ni. Alright. Kemudian jom kita test dia punya selfie camera. Okay, ni ada beautify mode Kita offkan beautify mode. Okay, itu adalah sensor biasa. Sekarang kita cuba ultra wide punya sensor pula Okay. So far gambar yang dihasilkan adalah memang cantik lah bagi aku, kena dengan harganya. Sebab susah tau nak komen pasal kamera telefon sekarang. Sebab apa? Kebanyakan kamera telefon, tak kisah entry level ke mid range, flagship ke, semua menggunakan sensor-sensor yang hebat-hebat dan semua menghasilkan gambar-gambar yang memang cantik. Jadi aku hanya dapat distinguish sama ada gambar tu tak cantik ataupun gambar tu cantik, itu je. Sebab aku bukan technical person dalam fotografi. Jadi now jom kita test dia punya audio speaker. Sebab tadi dia cakap dia ada Dolby Atmos punya high res punya tuning. Jom kita test dia punya lagu ataupun dia punya speaker. Ini adalah maximum audio Okey, bunyi yang dihasilkan adalah cukup kuat. Bukanlah kuat sangat tapi cukup kuat. Cuma malangnya dia masih lagi menggunakan mono speaker lah. Jadi pengalaman stereo tu tak ada. Jadi kalau korang nak main game, korang kena pastikan kedudukan tangan korang tak menutup speaker. Kalau tidak, dia memang mengganggu pengalaman bunyi ketika bermain game. Tapi dari segi audio dia, aku boleh katakan bunyi dia cukup rasa lah. Dia tak begitu punchy, dia tak begitu kuat. Dia sekadar cukup rasa. Okay, so guys, sampai sini saja video unboxing dan juga first hands-on review berkenaan dengan Realme 6 Pro Plus dia punya bundle gift yang mempunyai 7 casing berdasarkan 7 hari dalam seminggu. Pada pendapat aku, ini adalah unboxing experience yang menarik daripada Realme. Free gift yang agak menarik tau. Benda ni tak mahal sebenarnya, tetapi apabila dia memberikan free gift macam ni, dia menjadikan unboxing experience tu satu level yang baru lah. Jadi pada pendapat aku, berdasarkan penggunaan aku pada Realme 6 yang lepas, aku sudah cukup berpuas hati dengan peranti tersebut. Jadi aku dapat expect bahawa Realme 6 Pro ni akan mengenhancekan lagi pengalaman menggunakannya. Lain-lain pun kita akan buat test. So far demi kamera aku rasa okey, ngam-ngam soy. Android experience aku suka. Charging speed 30W adalah munasabah. Cumanya bateri dia 4300 tu kita nak kena tengok jugalah macam aku cakap tadi. Adakah dia boleh bermain game yang lama? Untuk bertahan satu hari tu for sure boleh. Tetapi untuk bermain game kita nak tengok berapa lama dia boleh bertahan. So guys, sampai sini saja video unboxing kali ni. Kalau korang end up suka unboxing ataupun review macam ni, korang boleh klik butang subscribe di bawah dan klik bell notification icon di bawah untuk menerima update-update terkini daripada Izami Gadget. Sampai bertemu lagi di video akan datang. Macam biasa guys, Assalamualaikum. Ciao.